KPM. Hmm, setahun pula. Tak apa, saya yakin. Tuan, uh, maaf Tuan. Uh, kita dah lambat dah. Uh, dah final call dah. Okay. Eh, kenapa Tuan nampak macam sedih ni? Yalah, setahun pula saya ke luar negara. Hmm, hmm. saya menangkan anak tunggal saya seorang itulah tapi apa pun saya yakinlah dia uh, akan menjadi seorang anak yang mampu membantu ibu dia di rumah ya, sepanjang tiada kata hmm. dah tadi. Okay. Harapnya begitulah uh, saya baik, faham baik. Terima tuan. Terima uh, baiklah kita dah lambat. Okay. Uh, jom kita ke kaunter berlepas ya. Okey jom tuan. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Anda sedang menonton rancangan kegemaran anda teras Didik TV KPM bersama saya Syafiqa Farahin Razali dan hari ini kita akan fokus kepada tahap dua pendidikan kesihatan dan topik kita ialah peranan remaja dalam keluarga. Sebenarnya kita nak kupas lagi banyak bersama tuan kita pada hari ini ataupun cikgu Nordin kita. Assalamualaikum. Salam Waalaikumsalam, sejahtera cikgu. Assalamualaikum. Cikgu Wah, saya tengok Profah cikgu tadi 14 tahun mengajar Lama betul um, hmm. tak, Baru saja 14 Baru, baru sahaja, sahaja eh. 14. Mesti buntung murid-murid <laughs> cikgu di luar sana Cikgu boleh perkenalkan diri sikit Okey uh, Assalamualaikum dan uh, salam sejahtera uh, Kepada semua adik-adik kita Di rumah uh, dan juga di talian nanti uh, Saya cikgu Muhammad Nordin B. Muhammad Bakori uh, Daripada SK Kuak Hulu Pengkalan Hulu Perak Perak uh, hmm. Baru mengajar tiga, 14, 14 tahun. tahun. Ya. Baru ya. Ah. Macam rata, terasa lama bagi saya itu. <laughs> Tapi saya. cikgu masih nampak muda. Segak pada hari ini. Ah. Berpakaian serba hitam. Dan saya pula berpakaian ah, merah. Campur-campur lah, sikit. Cikgu, sebelum kita mulakan pembelajaran pada hari ini. Suka saya nak ingatkan. Ah, untuk kita sentiasa patuh pada SOP. Kerana kita masih belum menang menentang COVID-19. Jadi, basuhlah tangan selalu. Ya, adik-adik. Pakailah -adik. pelitup muka. Seperti Kak Pika pakai ini. Dan kekalkan jarak fizikal. Seperti saya dan cikgu Nordin kita pada hari ini dan yang paling penting kalau sumbu ada sumber air, ada singki basuhlah tangan dengan okay, sabun ya, cikgu betul, betul. dan seperti di studio ini juga kita perlu mengamalkan SOP dah ada jarak tetapi kali ini kita nak pakai gel pembasmi kuman jadi saya menjemput cikgu Nordin untuk sila okay. memakai gel pembasmi kuman di atas meja cikgu Okey baiklah cikgu hari ini objektif kita wah peranan remaja dalam keluarga agak berat ya tajuk ni sebenarnya sebab kita uh, kena ingat uh, ia boleh diaplikasikan kepada remaja zaman sekarang tapi sebelum itu cikgu jom kita menjemput enam murid kita yang akan bersama kita di teras pada hari ini. Hello salam sejahtera semua. Assalamualaikum. Hi. Wah sungguh ceria semua ya. Ah, Okey, Kak Pika nak kenal semua. Ah, tapi satu persatu dulu kita mulakan dengan... Ah, ah, Okey, Yazrina. Boleh tak Kak Pika dapatkan Yazrina? Silakan perkenalkan diri anda. Salam sejahtera dan selamat pagi. Hai cikgu, hai Kak Pika. Hai. Saya Yazrina Yazrina, anak perempuan Yai. Boleh panggil saya Yasrina Natalia. Saya belajar di Sekolah Kebangsaan Kuat Luar. Ah, okey baiklah Yasrina, ah, saya diberitahu Kak, ya. Ah, yang ini adalah ah. uh, kaum asli. Ya, yeah. yeah, kita bawa uh, dua orang uh, lain daripada bangsa Melayulah. Ah, ah kita, kita nak kenal lagi Ada seorang peserta. Ah, okay. Ha. Mungkin kita bagi tanya-tanya sikit. Okay. Ah, kita perkenalkan pelajar lain dulu. Boleh tak Kak Pika dapatkan Nur Aziat? Silakan. Perkenalkan diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera Assalam. dan selamat pagi. Hai cikgu, hai Kak Fika. Saya Naziz binti Bahru Nasik. Boleh panggil saya Aziz. Saya belajar di Sekolah Kebangsaan Kuak Hulu. Wah, Aziz tersedia pakai macam gaming punya apa uh, headphone tu lah. Okey, terima kasih Aziz. Saya terus boleh Kak Fika, uh, dapatkan Nur Ain. Silakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hai, cikgu. Hai, Kak Fika. Saya Nur Aina ajaran pendirian sini. Boleh panggil Elena dulu. Saya belajar di Sekolah Kebangsaan Kuala Hulu. Okey. Terima kasih, Nur Ain. Dan seterusnya, kumbang kita di antara bunga-bunga ya. kita pada hari ini, ya, cikgu? Seorang saja. Seorang saja. Mesti suka seronok hari ini nak belajar, ya? ya. Muhammad Izzuddin, ha, silakan perkenalkan diri anda. Assalamualaikum, selamat berjata dan selamat pagi. Hai, hai Cikgu, hai Kak Fika. Saya Muhammad Izzuddin Hazri bin Hafizan. Boleh panggil saya Izzuddin. Saya belajar di Sekolah Kebangsaan Kuat Hulu. Saya ah. dari kelas 6 Amanah. Semua ni dari kelas cikgu, ya? Uh, ada empat orang saja daripada kelas saya. Dua ah. lagi daripada sekolah lain. Sekolah lain. Yang kita jemput. Ya, yeah. baiklah. Okey, uh, murid-murid. Dan uh, yang seterusnya, Siti Nur Syakirin. Silakan perkenalkan diri anda. Assalamualaikum. Salam sejahtera dan selamat pagi. Hai, Hai cikgu. Hai, Kak Nisa. Saya Siti ni Nur Syakirin binti Malzah. Boleh panggil saya Syakirin. Saya belajar di Sekolah Kebangsaan Kuat Hulu. Saya kelas 6 Amanah. Okey, terima kasih Siti Nur Syakirin. Untuk pengetahuan Siti, ah ini Kak Shafika ya. <laughs> Teringat teringatkan Isa tu. Tak Mungkin. apa tidak mengapa. It's okay. Okey, dan yang terakhir, ah istimewa pada hari ini juga ialah Kesara. Silakan Kesara. Selam sejahtera dan selamat pagi. Hai, Cikgu. Hai, Kak Fika. Saya Kesara sampai Boleh panggil saya Gisha. Saya dari Sekolah Jenis kebangsaan Cina, Yokohan. Baiklah. Jadi, dah jahit 6M. Okey, Kesara. Cikgu, ini ke, uh, pelang yeah, murid kita yang tadi. Yang spesial itu Aha. daripada bahasa Siam. Wow. Bolehlah kalau Fika nak yeah. tanya dia dalam bahasa Siam. Silakan, Kesara. <laughs> boleh tak bagi Kak Fika ayat pengenalan dalam bahasa Siam? Boleh Kak Fika? Boleh. Kak Dika, nochi nochi kesara nakah. Sila encik Kisha Wah, sedap betul bunyinya. Sawadika. Sawadika. Betul ke Kak Fika cakap ni? Betul, betul, eh? betul. Terima Betul. Terkasi kesara. Okey, dan seterusnya uh, yang pelajar kita <coughs> dari Yazrina tadi uh, boleh tak Kak Fika juga nak minta sedikit uh, apa pengenalan diri dalam bahasa asli, boleh? Yazrina, boleh ke? Boleh, Kak Fika. Okey. Selamat lengak. Selamat lengak. Ye Azrina Natalia anak perempuan yai. Boleh kau Ye Yazrina Okey, okey Kak Pika panggil Yazrina eh. Baiklah, terima kasih semua. Harapnya murid-murid kita di atas talian sudah bersedia mau belajar. Tapi sebelum itu cikgu, jom kita dengar dulu pandangan murid di luar sana tentang apa pandangan topik kita pada hari ini ya. Eh? Silakan. Pada pendapat saya, setiap remaja perlu faham dan jelas tentang peranannya di dalam keluarga seperti sentiasa berbincang dengan ahli keluarga sekiranya mengalami situasi yang menekan atau stres. Bijak mengawal pengaruh tingkah laku negatif yang merugikan dirinya sendiri dan sentiasa bersemangat melakukan kebaikan terhadap setiap ahli keluarga. Bagi saya, peranan setiap ahli dalam institusi kekeluargaan boleh diibaratkan seperti tubuh badan manusia yang lengkap. Ibu bapa kepala dan badan, anak-anak kaki dan tangan. Jika satu anggota tidak berfungsi, seluruh anggota akan terjejas. Bak kata pepatah, cubit perganan perkiri turut sakit juga. Hai so, semua, sebagai remaja, saya mengamalkan tiga P dalam kehidupan sehari yang bersama keluarga saya. P yang pertama, penghormatan kepada setiap ahli keluarga. P yang kedua, patuhi nasihat yang baik. P yang ketiga, pembatal apa yang salah. Wah, Cikgu, nampaknya murid-murid kita sebentar tadi banyak mereka tahu tentang topik ni pada hari ni. Yeah. Tapi kita nak dengar dulu cikgu kita sendiri. Apakah itu maksud dan objektif topik kita iaitu peranan remaja dalam keluarga pada hari ini? Kita uh, nak kupas apa? Okey Fika ya. Yeah. Yeah. Okey, jadi untuk semua yang ada di rumahlah, mm -hmm. terutamanya murid tahun 6 lah. Jadi apa yang kita nak bawa hari ini adalah berkaitan dengan tema kekeluargaan, mm -hmm. sesuai sangat dengan musim ataupun mood ...PDPR sekarang ini. Uh -huh. Jadi kita bawa tema kekeluargaan dengan tajuk peranan remaja dalam keluarga. Wah, cikgu. Okey. Ah. Jadi kita cumanya nak mengaitkan pada hari ini dengan tiga objektif utama uh -huh. yang mana dia ter kita nak kaitkan dengan bagaimana peranan sebagai seorang remaja itu uh -huh. dan kita nak hubung kait juga uh, emosi sekiranya berubah uh, fizikal ahli keluarga. Dan yang terakhir, hmm. kita nak menilai sejauh mana kepentingan kepentingan uh, hubungan kekeluargaan kita dengan ahli keluarga. Jadi, hmm, ada tiga uh -huh. dan uh, sekiranya adik-adik semua tunggu di talian uh -huh. sehingga akhir rancangan, uh -huh. Cikgu Din akan bagi satu tips okay. bagaimana menjadi seorang remaja yang bertuah. Wah, Cikgu. Saya ingat Cikgu Nordin nak bagi hadiah boleh, atas meja ni. Boleh. Boleh. Kita akan bagi. Betul tak ada, ada hadiah, bagi. Cikgu. Dalam <laughs> kita bawa jauh untuk datang. Wah, untuk, dari untuk beri. Perak. Ah, Cikgu, sebelum kita mulakan apa-apa dan pembelajaran pada hari ini, Ata, Cikgu, kita berehat sebentar dulu, ya? Okey. Okey, pelajar atas talian, jangan ke mana-mana. Kita akan kembali di Teras Didik TV KPM. Jumpa anda kejap lagi. Didik TV. KPM Didik TV KPM lagi di rancangan kegemaran anda teras di TV KPM masih lagi bersama saya Kak Pika ataupun Kak Syafika ataupun Kak Fika Kak Ika mana-mana pun boleh dan uh, juga cikgu kita pada hari ini cikgu Nordin daripada Perak cikgu Perak di mana adakah Pengkalan Hulu juga Ya Pengkalan Hulu juga Wah jauh cikgu merantau <laughs> mak saya orang uh, Taiping Oh sama negeri lah. Sama negerilah tapi jauh sikitlah Ah okay. uh, tidak mengapa kita bawa cikgu Nordin khusus hari ini untuk untuk mengajar kita ah, pendidikan kesihatan khususnya tajuk peranan remaja dalam keluarga. Ayah, Sebentar ya. tadi Cikgu Nordin telah pun berkongsi apakah ah, tiga objektif tiga yang kita, objektif kita nak capai pada hari ini. Ah, dan pelajar atas, atas, talian sebelum kita mula, sebelum kita bagi Cikgu Nordin mula pada hari ini, mungkin boleh bagi Kak Pika thumbs up sikit nak tunjukkan anda dah bersedia. Boleh ke? Ha, naikkan tangan sikit adik-adik semua. Boleh ke? Ah, okay. okey. Alright, Baiklah cikgu, jom kita mulakan pembelajaran pada hari ini. Silakan cikgu. Okey, uh, apapun uh, kita sebenarnya hari ini yeah. nak bincangkanlah kepada adik-adik kita yang bersiaran dengan kita dan tahniah uh -huh. juga kepada adik-adik kita yang uh, berada di uh, di hadapan kaca televisyen kaca hari ini mm -hmm. untuk uh, melihat ataupun mempelajari sesuatu. Insya-Allah yeah. kita akan sama-sama Uh, mempelajari lah tentang pendidikan kesihatan yang mana tema kekeluargaan yang kita bawa ini mm -hmm. sangat sesuai di kala pandemik ini. Ya. Yeah. Maksudnya ada remaja yang uh, dia uh, sangat beruntung mm -hmm. dan perlu bersyukur sebabkan dia sentiasa bersama dengan family dia. Betul cikgu. Ada juga yang uh, terpaksa uh, berada jauh. Jauh daripada family, asrama yeah. kan? Uh, ah. Yeah, betul. pusat-pusat kuarantin jadi kita yang bersama dengan keluarga ni kena banyak-banyak bersyukur. lah. Betul. Okay? Dan seperti Cikgu Nurdi cakap, kita banyak mengaplikasikan apa yang kita boleh belajar untuk zaman pandemik. Jadi murid-murid di luar keluarkan buku nota, pen, kertas, yeah. pensel semua, catat nota Cikgu Nurdin akan ajar banyak tips pada hari ini. Ha. Silakan Cikgu. Ah tidak bergerak di situ. Mungkin Cikgu boleh menekan pada skrin Ha ah. Okey, tekan bawah Cikgu. Okey. Oh, okey itu dia. Baik. Uh, pertamanya hari ini kita dalam slot teras, okey kan? Jadi kita akan bawa berkaitan kekeluargaan, pendidikan kesihatan tahap 2 uh -huh. yang mana tajuknya adalah peranan remaja dalam keluarga. Uh -huh. Baik. Uh, yang pertama kita tengok balik objektif yang kita nak capai tadi yang kita umum tadi dan ini okay. adalah objektif yang kita gariskan untuk hari ini adik-adik akan dapat menjelaskan kepentingan peranan remaja dalam institusi kekeluargaan. Mm -hmm. Itu yang pertama. Okey. Dan yang kedua, kita nak menghubungkaitkan perubahan emosi dengan perubahan fizikal institusi kekeluargaan. Mm -hmm. Itu yang kedua. Dan yang ketiga, kita nak kaitkan pula ataupun kita nak menilai kepentingan hubungan kekeluargaan dalam institusi kekeluargaan. Okey. Ini ada tiga. Apa pun kita baca institusi kekeluargaan ini sebenarnya dalam keluarga saja. Mm -hmm. ha, ha kan? Kata formalnya. Iyalah. Ha jadi yeah. dia sebenarnya dalam keluarga kita. Okey. Okay. Baiklah sekejap. So dan hari ini sebenarnya kita nak bawa dalam konsep penceritaan fikah. Aha. Kita nak cerita tentang kisah seorang remaja. Bagaimana dia melalui ketiga-tiga objektif yang kita tetap hari ini. Jadi, okay. uh, cikgu harap semua adik-adik dapat uh, bersama dengan kita selama sejam. Sejam hmm. kan? kita yeah. akan ber berkeudara jadi uh, sama-samalah belajar dengan kita melalui kisah penceritaan seorang remaja. Wah, cikgu Boleh? saya seronok ni nak belajar okay. pasal pencerita ni. Okey, hmm. jom uh, kita nak teruskanlah eh kita Silakan, tak Okey. Okey, kisah Trisana. Ha, alright, okey. Ini Trisana, mm -hmm. Okey, berumur 12 tahun dan merupakan anak tunggal di dalam keluarganya. Hidup Trisana dilalui dengan penuh keriangan kerana mendapat sepenuh kasih sayang daripada ibu dan bapanya sebab dia anak tunggal, mm -hmm. kan? Okey. Kita teruskan, Tika. Eh? Teruskan, okay. kita teruskan. Trisana seorang murid yang aktif di sekolah dan mm -hmm. sentiasa menjadi suri teladan di kalangan rakan-rakannya di sekolah lah maksudnya. role model lah. Role model, Rol model. model, yeah. Okay. Suatu hari. Ayah Trisana telah berangkat ke luar negara kerana melaksanakan tugasan penting selama setahun. Wah, sedihnya. Asa macam ada je tadi kan masa bila mm -mm. ya dia berangkat tadi. Macam teringat dia jauh. Saya pun macam teringat ada satu cerita lah ada. tadi. Ya, Itulah. yang <laughs> tadi saya terjumpa seorang tuan tu, dia risau fikirkan anak dia. Ha. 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 Tapi dia percaya anak dia boleh membawa tanggungjawab ha. okay. dan melaksanakan tanggungjawab ni terhadap uh, ibunya. Ya? Baik, betul. Ha. Jom kita tengok. Kita sambung. Okey, jom. Semenjak itu, tanggungjawab menjaga dan menguruskan keluarga terletak sepenuhnya kepada ibu Trisana. Mm -hmm. Jadi ayah dia tak ada mm -hmm. dan ibu Trisana lah yang menanggung ataupun mengurus uh, sepenuhnya kerja rumah di situ. Tapi Trisana juga memainkan peranan yang penting membantu ibunya melakukan kerja rumah seharian. Mm -hmm. Jadi di sini kita nak tengok eh, ha? kita teruskan Rakan-rakan, cuba senaraikan apakah kerja rumah yang telah dilakukan oleh Trisana. Adik-adik kita di rumah Wah. pun boleh juga senaraikan. Yeah. Kita. Yeah. Okay. Cuba kita senaraikan. Okay. Yeah. Kita senaraikan Jadi sini. saya nak tanyalah uh -huh. adik Yazrina, boleh tak? Kalau-kalau ha. ada jawapan daripada kamu, jawapan selepas ini kita tunjuk. Boleh. Tapi sekarang kita nak tengok dulu, apa jawapan awal daripada adik-adik kita. Okey, okay. Yazrina. Yazrina, cikgu dah panggil nama awak. Silakan. Di sana mengemas rumah, cikgu. Hmm, mengemas rumah. Okey, okay, saya nak tanya seorang lagi lah, boleh? Siapa nak cuba? Okey, saya nak tanya ha. Aziat, boleh? Aziat? Ah, ha, Aziat. Ah, ha, Aziat. Membasuh dan memasak, cikgu. Wah. Membasuh, memasak Membasu. yang tadi mengemas rumah. Betul. Nak tahu jawapan? Apa jawapannya, cikgu? Jom kita tengok. Ha, apa yang Trisana buat sebenarnya? Mm hmm. Ha, dia oh. membantu ibu dia memasak. memasak. Okey. Okey, betul Aziyat tadi. <laughs> betul Aziyat tadi. Tu fikir. Okey, mengemas rumah uh -huh. seperti yang Yazriana cakap ya tadi sebutkan, betul, betul. Ya. Okey. Ada lagi. Dia menyiram pokok bunga, membantu oh. ibu dia sebab rajin dia se ya yeah, ha yeah, dia rajin. Dia mm -hmm. seorang yang aktif dan rajin. Mm -hmm. Okey, ada lagi saya rasa. Okey, dia mengemas ...pakaian dan juga membasuh pinggan mm -hmm. serta mengemas rumah. Yeah. Aa, betul. Nampak betul. dia ada peranan dia dalam keluarga dia. Bila yeah. ayah dia tiada, dia mm -hmm. telah mengambil aa, sedikit ruang itu... ...membantu mm -hmm. keluarga dia. Dan dia memang seorang anak yang... Yang aktif rajin lah, aktif. rajin lah, bertanggungjawab. Jadi okay. dia dari awal, awal masa kecil pun dah belajar dah. untuk membantu yeah. ibu bapanya. Yeah. ya. Kebetulan dia pun anak mm -hmm. tunggal kan, jadi yeah. dia seorang diri, uh -huh. so dia mengisi masa lapang tu dengan membantu ibu dia. Lah. Bagus, jadi selalu, selalu saya dengar bagus. anak tunggal manjur. <laughs> okay, okay jadi. Sebab itu ayah dia yakin tadi kan? Ah, ah. Ayah dia betul-betul yakin ya, tu. Yakin. Hmm. Okay. Jadi kita nak tengoklah rumusan daripada objektif ini. Okay. Bagaimana kita nak menjelaskan peranan remaja dalam institusi kekeluargaan ini. Yang pertama, kita tengok. Eh. Apa sebenarnya? Oh, menyokong antara satu sama lain. Hmm. Jadi ditanya adik kita lah. Adik okay. Izudin boleh tak? Jom. Okey, adik Izudin, apa yang boleh kamu kaitkan cerita tentang Trisana tadi? Uh, yang dikatakan boleh menyokong antara, antara satu, satu sama, sama lain. lain. Okey, silakan. Trisana membantu ibunya mengemas rumah. Hmm. Mm hmm. Betul tak, Fika? Rasa ni macam betul je <laughs> Betul kan? Ha, Sebab dia menyokong ibu dia tu. Daripada Izudin. Lagi satu Izudin boleh? Lagi satu? Ha. Selain dia membantu kerja tu, dia buat kerja apa lagi Selain di rumah tu? Selain mengemas rumah. Tu? rumah. Ha, mengemas rumah Aa, tu? Apa lagi? menyiram pokok bunga. Okey. Ah, menyiram pokok bunga. Betul ke Cikgu? Betul. Hmm. Okey. Seterusnya ciri yang kedua adalah mm -hmm. membantu kerja di rumah. Maksudnya yang tadilah. Ha, jadi dia menyokong. Tak kisahlah menyokong ni dari segi membantu kerja mm -hmm. ataupun kita boleh menyokong dalam konteks uh, membantu kerja-kerja uh, lain kan mm -hmm. bukan kata ibu saja mungkin Betul. yang adik kita pun kita boleh bantu mengajar untuk um, belajar lebih banyak PDPR sekarang kan. Mm -hmm. ha, jadi boleh membantu kerja-kerja sekolah adik sama. Okey, seterusnya apa? Mengisi masa lapang dengan aktiviti bermanfaat. Yang ini hmm. pentinglah supaya masa yang ruang itu kita tidak isi dengan perkara-perkara negatiflah. Iya. Okey. Hmm. Jadi sebagai remaja kita memang kena sedar peranan kita itu. Betul kan? Okey. Hmm. Seterusnya, seterusnya uh, adalah menerima pandangan dan teguran dari ahli keluarga. Yang ini memang sangat penting kerana kita kena ada sikap pemikiran yang terbuka. Agak mudah. Memang kadang-kadang pada peringkat remaja... ...kita rasa macam keputusan kita semua tepat. Ya, betul. Tapi kita sebenarnya melalui proses... Uh, ...timbang tara untuk buat keputusan tersebut. Wah. Kadang-kadang ha, ya. kita rasa tepatlah kan. Tapi mm -hmm. sebenarnya kita boleh bersikap... Uh, terbuka punya pemikiran kita yang terbuka untuk mm -hmm. menerima pandangan. So, sekarang kita boleh tapis keputusan kita itu betul ataupun tidak. Ah, bagaimana cikgu kalau kita menerima pandangan tu apa reaksi kita selalunya kalau kita menerima dengan baik? Yang sebenarnya kalau kita betul-betul bila dia kita terima sahaja pandangan itu mm -hmm. ataupun kita tak terima sekalipun mm -hmm. bila dengan ahli keluarga ni kita kena ada adab sebenarnya. Ya. Ah, ha, jadi kalau sekiranya kalau betul-betul kita tak terima pun sebenarnya kita boleh berbincang lagi berbincang lagi. Kita mm -hmm. tak boleh memberontak pada ketika itu. Jangan keluarkan kata-kata yang tidak Kita elok. Kita perlu ya? ada adab lah sebenarnya. Hmm, adab yang okay. penting. Adab penting. Iya yeah. cikgu. Dan terakhir. Keh okay, yang terakhirnya adalah mendengar cakap dan nasihat ibu bapa ataupun penjaga. Hmm. Yang ini sebenarnya saya cikgu sendiri pun yakinlah semua agama, semua bangsa memang mendidik semua anak-anak. Hmm. Untuk mendengar cakap dan nasihat ibu bapa Betul lah tu Fika, cikgu Fika setuju tak dengan cikgu? Saya sangat-sangat setuju Sebab kadang-kadang yeah. saya tak dengar cakap mmm, Dah terbelajar dari situ Ada yeah. je yang tidak kena yeah, betul. Sebab ibu bapa kita sentiasa nak yang terbaik Jadi dia akan nasihat yang terbaik je cikgu Ya yeah, betul ha. Ha. Jadi di sinilah peranan sebagai remaja kita Ini dalam objektif yang pertama ni Sebenarnya yeah. belum habis lagi cerita Trisana tadi Fika sebenarnya. Ha. Panjang lagi cikgu ada lagi. Alamak ha. saya, ada saya lagi ingat kan, dah nak habis ha. dah Tapi tak apa seronok bercerita ini chegou ah okay. dan kita mungkin akan bagi rehat sebentar bagi okay. cikgu dan juga murid di atas talian dan di luar sana kita akan kembali selepas ini jangan ke mana-mana DD TV KPM DD TV KPM Hello adik-adik, anda masih lagi bersama saya di teras Didik TV KPM dan hari ini kita beri fokus kepada pendidikan kesihatan kerana pendidikan kesihatan ini sebenarnya penting untuk seperti Cikgu Nordin kita pada hari ini sebutkan tadi penting kita, untuk kita belajar dan aplikasikan Aa, terutama di zaman-zaman pandemik ni ya Cikgu. Betul. Ah dan sebentar tadi Cikgu Nordin telah pun berkongsi sedikit objektif pada hari ini dan kita dengarkan cerita tentang Trisana ya cikgu. Betul. Ah bagi murid-murid yang di luar sana yang tertunggu-tunggu tertunggu, ha dah <laughs> macam tu. Tertunggu-tunggu nak dengar sambungan cerita uh, Trisana. Jom kita uh, uh, teruskan pembelajaran dengan cikgu Nordine. Okay. Silakan cikgu. Terima kasih Fika. Ya. Cuma saya nak sambung sedikit ya. yang berkaitan dengan uh, Fika cakap tadi sangat ya. penting pendidikan kesihatan. Sangat penting daripada tidur bangun tidur dan tidur kembali mm -hmm. ilmu ke, pendidikan kesihatan berada dengan dalam diri kita wah cikgu jadi bukan setakat kita mandi kita keluar rumah baru bukan, kita nak amalkan pendidikan kesihatan bukan, Fika, bukan dari mula bangun cikgu dan daripada lahir sampai waima kita mm -hmm. meninggal dunia ilmu kesihatan ada dalam diri kita hari-hari yes. setiap masa betul cikgu okay. jadi okay. tak kita nak sambung. eh fikah eh? alright mm -hmm. Cerita Trisana. Bagi mengurangkan kesunyian Trisana disebabkan ketiadaan ayahnya, uh -huh. ibu Trisana telah menerima tanggungjawab menjaga dua orang anak angkat dalam keluarga Trisana. Trisana sangat gembira dengan kehadiran ahli baru dalam keluarganya. Dia dapat bermain sebab dia pun anak tunggal kan. Jadi bagi mengurangkan kesunyian tersebut. Ada kawan. Ada kawan. Mm -mm. Okey. tiga bulan berlalu. Okey, Trisana mula berubah tingkah laku. Oh. Okey, kerana merasakan dirinya tidak dilayan seperti dahulu lagi oleh ibunya. Hmm. Okay, dia berubah tingkah laku dan Trisana merasakan keriangan yang dikecapinya sebelum ini telah hilang. Oh, kasihan dia Trisana. Kasihan pada dia kan? Ya. Yeah. Dan rakan-rakan mm -mm. cuba senaraikan apakah perubahan tingkah laku yang berlaku terhadap diri Trisana dan mm. mengapa dia berlaku? Mengapa? Mengapa dia? Siapa berlaku? kita nak pilih Cikgu? Saya cadang nak pilih adik Syakirin. Boleh saya rasa? Okey. Okey. Syakirin. Okey. Pilihkan. Menangis, cikgu. Menangis. Menangis. Okey, menangis. Mm -hmm. Kita tunggu. Ada okay. ada gambar selepas ini jawapannya. Okay. Dan saya juga nak adik kita pilih Kisara lah. Ah, ah dengan suara Kisara pula. Yeah. <laughs> saya rasa di sana tidak bercakap dengan keluarganya, cikgu. Okey, dia tak bercakap dengan keluarganya. Mengapa yeah. Kisara? Mengapa? Mengapa? Hmm, saya rasa dia cemburu tu, cikgu. Betul tak? Cemburu. Hmm. <laughs> betul atau tak betul, kita tengok. Okey, kan, eh. kita okay. okay, saksikan jawapannya. Okey, jawapannya. Alright. Yang pertama, dia menyendiri. Oh. Sama juga, mungkin masa menyendiri itu dia menangis. Betul. Kan? Sebab dia hmm. rasa macam tak dilayan. Betul. <laughs> ya, dah, Yalah, dah lama dia dah lama dapat kasih sayang betul. cikgu tiba-tiba tidak dapat betul betul hmm. okey seterusnya dia banyak termenung oh. Hmm, dia yelah kan dia rasa yeah. tak dilayan dah seperti dahulu lagi dan dia banyak pilih menyendiri dan juga termenung ini adalah mm -hmm. antara tingkah tingkah laku yang boleh dikira mm -mm. agak negatiflah yeah. ha, kan dalam dalam merujuk kita sebagai remaja dalam keluarga peranan kita tu betul cikgu. okey tak Go. apa kenapa tadi kerana cem? Cemburu, cemburu kan cemburu tengok tadi. muka pun betul-betul cemburu betul pandai dia berlakon di situ gambarnya <laughs> ya okey cikgu okey jadi dia cemburu lah eh hmm. alright tak apa dia tak habis lagi cerita dia sebenarnya ada lagi, ada lagi sambungan Nak dia tahu apa jadi kan? okey jom ha. kita sambung satu hari okay. ibu Trisana jatuh sakit hmm. okey dalam pada Trisana ni menyendiri dan termenung serta cemburu itu ibu dia jatuh sakit. Mm -hmm. So ibunya tidak dapat melakukan kerja rumah seharian lagi. Ya. Yeah. Okey. So ibunya terbaring sakit di atas katil. Mm -hmm. Keadaan keluarga Trisana menjadi kelam kabut mm -hmm. dengan adiknya dua orang tadi. Mm -mm. Okey. Dan adik-adiknya sentiasa memberontak, menangis. Nah oh, itu, nah ini selalu okay. kan mm. dapat daripada ibu dia. Betul. So Kali sekarang ibu dia sakit. sakit, tidak dapat okay. melayan. Baik, jom okay. Fika, kita, jom kita sambung satu malam, mm -hmm. suatu malam sorry, okay. suatu malam mm -hmm. ketika bersendirian setelah menelpon ayahnya. Wah, Okey. Okay. Perasaan Trisana menjadi serba salah dan merasa bimbang dengan keadaan keluarganya. Mm -hmm. Okey, mungkinlah pada, pada cikgu mungkin dia call sebab ayah dia tadi sangat yakin dengan dia yeah. dan bila dia ceritakan keadaan sebenar mm -hmm. mungkin ayah dia telah nasihatkan yang betapa ayah dia yakin sebenarnya akan peranan dia dalam keluarga. Yeah. Okey. Jadi mm -hmm. Jadi Trisana mula sedar bahawa, okay, bahawa dirinya tidak menjalankan amanah dan peranan sebagai seorang anak yang baik dalam keluarganya. Dia baru sedar balik yang dia tak menjalankan amanah ataupun peranan dia yang baik dalam keluarga seperti sebelum ni, sebelum kehadiran adik dia tu. Iya. Okay. Mm -mm. Trisana sangat sangat menyesal. Okey. Bermula hari itu Trisana berazam mengubah diri ok menjadi anak yang lebih bertanggungjawab. Ha. Hmm. Kita tengok ayah dia tak ada, dah kurang dah ahli keluarga. Betul hmm. tak? Betul. Itu yang kita masukkan dalam objektif kita hari ini. Okey, jom you. kita tengok dulu kesimpulan kepada ah, ah sorry, soalan. kita tengok dulu oh ada soalan. Ha. Hmm. Ah, dah. Okey, rakan-rakan cuba senaraikan apakah tindakan dan perubahan dilakukan oleh Trisana. Okey. Okay, kita Cikgu nak panggil, panggil putera kita lah boleh ikut. Boleh Izudin Izu ya. Izudin lah. Ha? Silakan Izudin. Tunggal Din. juga hari ini Fika dia. Uh -huh. betul. <laughs> Tunggal lelaki. Okey, silakan Izudin. Menelefon ambulans dan menjaga ibunya yang sakit, Cikgu. Menelefon ambulans jaga ibu yang sakit. Tak apa, kita ha? tengok jawapan selepas ini. Okey, tak apa. Okey, itu daripada Izudin kan? Yeah. Nah, itu daripada Zidin. Mungkin okay. daripada Ain Najihah mungkin ada uh, jawapan lain. Dia silakan. Silakan, Ai. Saya rasa Cisanah masak untuk adik-adiknya cikgu. Ah, Cisanah ah, memasak untuk adik-adiknya. Adik-adiknya. Yalah, adik-adik dia. Adik ibu dia masak tak. kan? Ah, ah. dia dah mungkin lapar nah, kan. Nah, kan? Mm -hmm. Okey, dua jawapan dah kita ada. Tiga, jom kita tengok. Okay, yang pertama okey menjaga ibu dia sakit, sakit. seperti ada Izudin cakap tadilah Betul. menelpon ambulans mungkin ha -ha. juga mungkin dah ialah uh, ayah dia tak ada kan ya, ha. jadi dia tidak tahu nak buat apa jadi dia panggil yang pakar itu juga peranan peranan, per, peranan remaja sebenarnya okey okay. seterusnya uh -huh. dia menguruskan kerja rumah kembali <coughs> membasuh pakaian melipat pakaian yeah. okey dan juga menjaga adik-adiknya kembali ha -ha kan ajau main yeah. ha, Mungkin hobi dia main gitar But... dengan ayah-ayah dia dulu masa Itulah. ayah dia ada kan. Ha oh. jadi sekarang dia uh, terjemahkan peranan dia tu mm -hmm. uh, menjaga adik dia, ha, dia mengajar main gitar. Iya betul. Dan saya perasan di sini juga, dia juga memainkan peranan untuk menghilangkan rasa-rasa negatif tu. Betul. Cemburu dan dia membuat sesuatu yang bermanfaat betul. dengan adik-adik dia ya, betul, Aa, daripada menyendiri. Betul. Sepatutnya dia rasa lebih luas keluarga tapi dia rasa nak menyendiri hari tu kan? Ya, ha. ha, mungkin atas uh, perasaan cemburu. Jadi objektif ya. sesuai dengan objektif kita yang kita nak bincangkan perubahan emosi itu. okay dan yang last sekali Ha, tak silap saya tadi, um, siapa Ye. cakap tadi memasak tadi? Saya rasa Ain kot cakap memasak untuk adik-adiknya, ya nampak? Ha. <laughs> kan, Okey. dia memasak untuk adik-adiknya. Jadi dia dah mengambil tanggungjawab ibu dia itu. Ha, jadi kita tengok rumusan kepada objektif yang kita nak bincang ini adalah yang kedua ini. Okey. Uh, menghubungkai perubahan emosi iaitu perubahan mm -hmm. perasaan mm -hmm. dan perubahan pertambahan ataupun pengurangan ahli keluarga. Okay. Kita mesti berkongsi emosi. Sedih, susah, senang. Mm -hmm. uh, kita rasa gembira hari itu. Mm -hmm. Kita rasa Terlebih gembira sekali pun, kita kena kongsi dengan keluarga kita. Mm -hmm. ha, itu yang pentinglah. Jadi macam Trisana tadi sepatutnya dia berkongsi dengan ibu dia dia mm -hmm. rasa cemburu tapi dia tak. Dia memilih jalan menyendiri seorang diri. Mm -hmm. Dia ambil keputusan itu kan perbah emosi kan. Okey menerima kenyataan perubahan fizikal dalam keluarga. Mm -hmm. Mesti kena terima. Ibu dah melahirkan adik yang baru, datuk nak hidup dengan kita, kan, makcik kita datang hidup dengan keluarga kita itu semua pertambahan ahli keluarga. Yeah. Datuk kita meninggal, Allah malam, kan, hmm. pengurangan, pengurangan ahli keluarga. Abang kita pergi asrama dah kurang ahli keluarga. Jadi kita mesti sebagai seorang remaja kena ada uh, sikap menerima kenyataan itu. Mm -hmm. Okey, yang ketiga. Terakhir, iaitu mengawal emosi dan tindakan dalam keluarga. Itu sangat ya. penting sebenarnya. Kadang-kadang kita rasa, macam saya cakap tadi, ya. kita rasa keputusan kita tepat. Tapi sebenarnya kita perlu melalui proses timbang tara dulu. Kan, timbang ah, sebab tara, kita ya? ada lagi keluarga, kita ada lagi, ada lagi ayah, kita ah, ada lagi hmm. penjaga. Ha, jadi, ah, tak semestinya semua keputusan kita itu betul. Betul. Jadi, ni di sana belum habis lagi Fika. Ah, uh, uh. ada lagi. lagi. Ah, tapi cuma ini cuma cikgu, maaf saya nak menyentuh sikit tentang ah uh, point number satu tu. Okay. Uh, bila cikgu cakap berkongsi emosi dengan keluarga yang saya perasan tentang uh, Trisana tadi, dia berkongsi perasaan dia dengan ayahnya. Ah uh, dia tidak pergi ke orang lain. Betul. Uh, iaitu pilihan yang bagus ya cikgu. Iya betul betul uh. betul. Ah uh, dia sebenarnya itu keputusan dia tepatlah tapi pada awal tu sepatutnya lebih awal dia boleh kongsi dengan ibu dia lebih awal. Ah uh, dia terlepas di situ ya, kan ya dia terlepas di situ mm -mm. sebenarnya jadi uh, sebenarnya pada ketika kita nak buat keputusan tu sangat penting ya, sangat betul, penting cik masa cik itu cik. kita perlu ada timbang tara yang baiklah tara positif yang baik negatif. Mm -hmm. Kita ada ruang jangan takut. Sebenarnya kita ada ruang dan masa dengan family tapi kita tak yeah. pilih benda itu. Betul Cikgu. Betul tak? Kita ambil yeah. terus jalan kita nak menyendiri, anak memberontak semua kan. Mm -hmm. jadi jadi perkara itulah yang saya rasa lah. pada saya cadangan saya lah. Sebaiknya kita melalui kita kongsilah emosi dengan keluarga kita. Yeah, apa cikgu. yang berlaku dalam kehidupan keluarga kita. Baiklah okay. cikgu. Baik, terima kasih Fika. Ha seterusnya dengan kes Satri Sana ni cikgu? Ya. Ha. <laughs> Apa jadi? Apa jadi? Ya. Nak teruskan lagi? Jom. Oh, boleh. Tak ada masalah. Tapi saya rasa hmm. macam saya nak tanya. Mungkin ada pengalaman sebenar ha? kot. Ya, ke cikgu? Ha. ha siapakah itu? Ah, ha, saya nak tanya Yazrina. Mungkin ada pengalaman sebenar. Ah, ha, Yazrina nak kongsikan sedikit pengalaman Yazrina? Boleh. Silakan Yazrina. Ada cikgu pengalaman saya. Saya mendapat adik baru Cikgu, mula-mula tu rasa seronok. Selepas itu banyak pula tanggungjawab membantu ibu saya mengurus adik saya Cikgu. Oh, letih saya Cikgu. Letih. Dia. Letih dia. Memantik ibu dia. Okey, tak apa. Dia letih, kita minta adik Izudin. Mungkin ada cadangan supaya dapat mengurangkan keletihan Yazrina Aha. ni. Ada tak adik Izudin? Wow. Boleh, boleh tak? Okey, silakan cikgu dengan saya yang Zina boleh membantu ibu bapanya seperti mengemas rumah, okay. memasak dan banyak lagi. Okay. Macam saya, saya suka memasak. Cikgu dan Kak Fika boleh cuba masakan saya nanti. Wah. Jamin sedap. Alamak, kalau orang <laughs> nak apa memberi makanan saya tak tolak dan lagi-lagi eh. kepada -lagi, pelajar kita murid kita. Okey. Jadi okay. eh, sini kita semua yeah. nak mengelaskan tak semestinya mengikut gender itu kita nak me, me, apa melibatkan diri dalam pengurusan keluarga contoh hmm. anak perempuan saja ya boleh apa, memasak. Lelaki pun boleh juga nak masak. Lah. Yeah. Kan perempuan saja ke kena kemas kemas rumah tak Tiga. juga? Eh lelaki pun kena kemas bilik dia sendiri. Betul. Betul. Ha jadi nah. kita di sini yang kita nak menjelaskan bila ada kita ada ruang dan masa itu tak semestinya kita memilih untuk membantu keluarga kita. Ya, saya setuju kisah. cikgu. Ya, ha. Dan rupanya saya, Yasrina dengan Trisana ni berkait rapat ya. Hmm. Pengalaman mungkin ada sedikit sama. Iya, cuma dia ini. um Yazrina, dia ya. mendapat adik, Aha. dan adik dia yang baru yang ni mendapat keluarga angkat tapi dia anggap sebagai adik juga. Oh, adik sini yang kita nak jelaskan Perubahan perasaan itu yeah. terhadap perubahan fizikal keluarga. Pertambahan yeah. ataupun pengurangan ahli keluarga. Yalah, yeah. nampaknya Yazrina begitu ceria pada hari yeah. ini. Saya yakin Yazrina pun telah melalui fasa-fasa tersebut. Betul. Dan aa, kini positif aa, menghadapi apa-apa perubahan dalam keluarga. Baiklah, ha, cikgu. Kita Allah. akan berehat dulu okay. dan bagi peluang kepada murid-murid kita untuk minum air dan berehat sebentar. Kita akan jumpa selepas ini di Teras Didik TV KPM. Didik TV KPM Didik TV KPM Kembalinya kerancangan Teras Didik TV KPM masih bersama saya, Shafika dan juga cikgu kita pada hari ini. Cikgu Muhammad Nordin Muhammad Bakuri. Cikgu Munordin ini merupakan penolong kanan pentadbiran daripada SK Kuat Hulu Pengkalan Hulu Perak. Wah cikgu. Dan hmm. pertama sekali saya nampak cikgu membawa nota-nota kecil di tangan untuk mengajar kita secara tepat pada hari ini. Saya faham cikgu. Kadang-kadang kita nak mengajar yang terbaik. Saya faham. Betul. Terima kasih cikgu kerana okay. berada bersama kami. Baik, baik. Terima, ah. terima kasih. Tadi sebentar tadi kita belajar telah pun belajar dua objektif pada hari ini untuk peranan remaja dalam keluarga bagi mata pelajaran pendidikan kesihatan okay. dan sekarang ini kita nak ke objektif tiga ataupun kita akan buat sesuatu sebelum itu. Uh, kita terus kepada objektif yang ketiga sebab okay. kita belum habis lagi cerita tentang Trisana, Trisana sebenarnya. Cerita. Wah, yeah. panjang cerita pada hari ini tapi seronok cikgu. Yeah. Mm -mm. Okay. Okay, boleh? Ya, okey, kita teruskan boleh. Boleh kita eh. Mm -mm. Okey. Setahun telah berlalu, mm -hmm. dua hari lagi ayah Trisana akan pulang Yay. dari luar negara. Okey, Trisana dan adik-adiknya merancang untuk melaksanakan majlis ringkas sambutan kepulangan ayahnya, beserta majlis ulang tahun perkahwinan ayah dan ibunya. Mm -hmm. Kebetulan. Kebetulan, jadi dia, dia dan adiknya pun merancang kembali. Eh uh, sorry merancang seterusnya menyambut uh, majlis ulang tahun perkahwinan ayah dan ibunya. Okey. Okay. Trisana mengajak adik-adiknya membantu menyiapkan kad ucapan dan menyusun atur perjalanan majlis tersebut. Sebelum Wah. ayahnya pulang. Mm -hmm. ha, okay. Dia sangat kreatif. tu. Wah, ya. oh, Panjat-panjat itu. Okay. Tu. Jom kita baca isi kandungan kad ucapan tersebut. Jom cikgu, di mana Saya nak minta Fika tolong baca boleh? Boleh ha, tu kad cikgu. Yang depan tu. Wah, cantiknya kadnya. Ah, ha, cantik Trisana buat. Ah, ha, Trisana buat dengan adiknya. Ya. Ya. Okey. Okay, ditulis di sini love. Yeah. Anniversary ibu ayah yeah. wah sangat-sangat uh, apa orang kata berfikiran jauh. Ya. Yeah. Okey, saya bacakan ya Cikgu. Boleh, oh. boleh. Okey, di sana menulis Selamat pulang ayah, kami semua rindukan ayah. Selamat menyambut ulang tahun perkahwinan ayah dan ibu, kami semua sayangkan ayah dan ibu. Ikhlas daripada anakmu, Trisana dan adik. Wah, cikgu. Kata-kata ringkas tapi saya pun sayu membaca. Sayu. Uh, sebab perasaan dia berkait rapat dengan mungkin ramai orang di luar sana... Ya, ...yang uh, sudah lama tidak jumpa dengan Betul. ibu bapa mereka. Betul. Mm -hmm. Jadi, uh, di sinilah kita nak tengok... Uh, yeah. ...bagaimana Trisana ini memainkan peranan dia sebagai orang, seorang anak. Mm -hmm. Dan dia sebenarnya dalam objektif yang keempat ini... ...kita nak menilai kepentingan hubungan itu sebenarnya kita boleh menilai uh, fikah sebenarnya contohnya mm -hmm. tahap mana nilai kita punya hubungan kita dengan keluarga okay. ada ta tahap biasa tahap sederhana mm -hmm. uh, tahap cemerlang tahap lebih baik kan uh, melalui bagaimana kita uh, apa apa menonjolkan peranan kita tu okay. sebagai dalam keluarga. Okey. Mm -hmm. Jadi ceritakan pengalaman kamu bagaimanakah kamu menghargai dan menilai kepentingan hubungan. Bagaimana kita nak hargai dan kita nak nilai tu? Mm -hmm. kepentingan hubungan dalam keluarga kita. Perhubungan okay. antara ahli keluarga kita dalam keluarga kita yeah. termasuk peranan. Okay. Jadi saya nak tengok adik Aziat rasanya boleh tanya kot mana Ay. tahu dia ada Uh, pengalaman sebenar dia macam mana dia nak yeah. menilai Betul. kan uh, uh, kepentingan hubungan dia bersama keluarga dia. Ya. Yeah. Jadi uh, saya Silakan. Jadi silakan Adik Aziz. Adik Aziz. Kalau-kalau ada pengalaman sebenarlah. Ha. Okey cikgu, tiap hujung minggu saya akan membantu ayah saya di kebunnya. ...membesarkan kawasan kebun, mengemas pondok di kebun. Kebetulan sekarang musim buah-buahan, cikgu. Lagi bersemangatlah saya ke kebun, cikgu. Hmm. Wah, seronok ada kebun kan. tu. Kebetulan musim buah-buahan ya. kan. Oh, lagi semangatlah. Ha -ha. Ah, ha -ha. betul, cikgu. Okey, saya kira nak nak jemput seorang lagi, ha -ha. adik Aina Jeha. Mungkin dia ada cerita daripada adik Ain. Dia silakan. Okey. Ada cikgu, tiga tahun lepas saya bersama abang saya pernah mengatur perjalanan keluarga kami ke Langkawi. Semua urusan saya dan abang saya uruskan kecuali bayaran untuk cikgu. Yang itu ayah saya yang uruskan cikgu. Oh, dia biasalah mengatur kan? mengatur percutian keluarganya ke Langkawi dengan abangnya yeah. so dia yang urusan daripada mula booking hotel, mm -hmm. perjalanan, yeah. tentatif di sana dan uh, pada cerita dia mungkin dia cerita macam tulah kan mm -hmm. dan tapi dia bercakap yang bayaran semua ayah dia lah yang bayar. Oh, betul, dia cik hanya cik. mengatur sajalah. Eh, ya, tetapi walaupun uh, mengatur, <laughs> mengatur tetapi... bagi saya percutian tu agak susah ya, cikgu. Perlu ya, langkah-langkah tertentu. Kalau tertinggal apa-apa apa, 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 apa uh, untuk hotel ke booking ke apa-apa memang susah lah, macam betul. tu cikgu. Betul. Kan dengan kereta hmm. sewanya di sana. Langkawi kan? Betul. Jadi ha, dia telah memainkan peranan dia Fika. Jadi kita nampak dia telah bergabung dengan abang dia mm -hmm. dan mengatur percutian tersebut. Tiga mm -hmm. tahun lepas, tiga tahun oleh lepas. Okey yalah. Ha, ha, sekarang ni lah. tak boleh, cikgu. Sekarang tak boleh lah yeah. sebab Covid. Okey. Okay. Jadi a uh, tentunya kita ingin bertanyalah a uh, pada mm -hmm. kita nak tengok dulu. Sorry, kita nak tengok dulu rumusan kepada objektif ini. Okey. Okay. Apakah a uh, bagaimana kita nak menilai kepentingan hubungan kekeluargaan dalam institusi keluarga kita, keluarga mm -hmm. kita. Okey. Yang pertama saya kira ada empat. Yang pertama, memberi ruang dan peluang untuk memperbaiki diri sendiri serta berfikiran positif. Mm -hmm. Di sini, bila kita boleh menilai... ...hubungan kita tahap mana. Maksudnya yeah. kita ada ruang dan peluang untuk membaiki diri kita. Daripada negatif kepada positif. positif. Seperti kisah uh, Trisana, Trisana tadi. Daripada cemburu, daripada menyendiri. Dia keluar daripada kepompong dia kerana risaukan betul. ibunya yang sakit. Betul. Dan terus uh, memasak untuk adik-adiknya. Menjaga ibunya. Bagus. Ya, betul. Cikgu? betul. Hmm. Ha, jadi kita ada ruang dan peluang. Sekiranya kita mampu menilai kepentingan itu. Mm -hmm. Okey, Yang keduanya adalah... mengeratkan tali persaudaraan dalam keluarga dah ternyata seperti kita tengok cerita Trisana tadi kan ya. kan Trisana tadi dia dah mula uh, rapat dengan adik-adik dia ah mm -hmm. uh, okey selepas sebenarnya ibu dia sakit dan dia pun berubah kan okey dan yang ketiga adalah memupuk perasaan saling menghormati antara ahli keluarga ini sangat penting kalau kita mm -hmm. tak ada saling hormat menghormati biasanya hari-hari akan bercakap dengan adik-adik kan -adik. contohlah betul kan? <laughs> Itu tak betul ini tak betul kan uh -huh. jadi kita ada rasa hormat sebenarnya okey perlu ada rasa hormat dan yang keempat uh -huh. okey mewujudkan keluarga yang bahagia dan harmonis betul, ini sangat tepul. pentinglah eh yeah. dalam tempoh kita musim macam ni pula sekarang kan jadi sangatlah pertalian kita sangat rapatlah okey uh -huh. jadi di, uh, sangat pentinglah sebenarnya kalau kita nak bincang tentang Kekeluargaan keluarga ini dan peranan remaja tersebut. Mm -hmm. Tapi cikgu tak lupa sebenarnya cikgu nak bagi tips untuk menjadi seorang <gfeit> remaja yang bertuah. Iya, tips tu uh, sebagai hadiah okay. ya cikgu. Iya, hadiah Aa. daripada cikgulah Aa, <laughs> kan. Bestnya okay. cikgu. Dan uh, insya-Allah cuba amalkan, cuba cuba terapkan dalam diri. Terutama mm -hmm. musim ini sekarang kita ya. cuba amalkan dengan kita mengamalkan jom kita amalkan Aa, apa? Betul. Apa tu? Keluarga bahagia oh, dan ini keluarga harmoni. Oh. Okey. Mm -hmm. Alright, kita perlu tips menjadi remaja bertuah. Kita amalkan jom amalkan 6M. 6M. Okey, ada 6M yang boleh adik-adik semua amalkan di rumah. Okey, insyaallah. Okey. Okay. M yang pertama. Untuk menjadi remaja yang bertuah, menyayangi. Menyayangi. Okay dep mesti sentiasa menyanyi setiap ahli keluarga kita. Mm -hmm. Tak kiralah macam mana rupa fizikal macam mana sekalipun dia ahli keluarga kita. Betul, so, cik kita cik. mesti ada sifat itu. Mm -hmm. Mesti zahirkan sifat itu. Yeah. M yang kedua, memberi perhatian setiap apa perkara yang berlaku dalam keluarga kita. Itu mm -hmm. sangat penting. Kita tak tahu kadang, kadang kita terlepas satu benda yang kecil sahaja. Kan? Tapi macam Trisana tadi kan. Yeah. Ha, dia so, menyendiri tapi dia sebenarnya sepatutnya dia tahu dah ibu dia kan adik kecil perlukan lebih perhatian daripada betul keluarga disebabkan dia masih baru nak menyesuaikan diri dalam keluarga tersebut dalam keluarga tersebut mm. ha, di sinilah M yang kedua kita berilah perhatian, perhatian. okey M yang mm -hmm. ketiga memenuhi permintaan yang baik dan bermanfaat mm -hmm. kita boleh cuba penuhi setakat yang mampulah kan okay? ya yeah. okey M yang keempat kita menutur kata dengan lemah lemah lembut. lembut. Dah, jadi kalau nak menerima teguran tu menerimalah dengan baik dan uh, berbalas dengan kata-kata yang lembut. Ya. Betul. Betul saya. Mm -mm. Okey. seterusnya M yang kelima kita mm -mm. meluangkan masa. Ya apa yang penting meluangkan masa ini bukan sekadar. ialah sekarang macam trending pula luangkan masa sama-sama main game. Kan macam trending pula kan. Lah okay. adik-adik kita lah sekarang yeah. sepatutnya luangkan masa itu lebih kepada benda yang lebih bermanfaat, bermanfaat lah. yeah. kan. Ha mm -hmm. macam main gitar tadi, tadi ya. ha kita uh -uh, nampak kan yeah. dia telah dia dia bijak menggunakan ruang dan masa itu untuk mm. untuk bersama ahli keluarga dia. Yeah, macam Cikgu. adik Ain tadi bercuti bercuti di langkawi <laughs> kan? wah jadi aziah kutip buah di di dikebongan. di kebun kan ha yeah. jadi ada ada ruang dan masa dan m yang ke m yang keenam adalah mendoakan untuk semua ahli keluarga, kebaikan hmm. untuk semua ahli keluarga kita. Itu hmm, itu baiklah. pentinglah, sangat penting. Ya, yeah, saya setuju kan? dan ha. 6M ni boleh juga uh, penonton dan murid-murid di luar sana untuk ingat enam perkara ini. Boleh salin. Boleh ha. boleh salin saja <laughs> ya. takut terlepas Kalau nanti ada, kan. Kalau uh, ada apa uh, mungkin telefon boleh ambil gambar uh, kamera. Ambil gambar dulu yeah. untuk untuk ini boleh tampal dekat bilik untuk hari-hari kita tengok. Oh sebenarnya inilah peranan kita sebagai seorang remaja. Tambah-tambah hmm. dalam dalam kita berumur uh, remaja kan Betul umur cik. 9, 10 hingga umur ialah berbelas-belas ni antara uh, situasi yang agak agak ialah orang kata kritiker, tinggi cabaran tinggi kritika untuk Faham, dia menjadi cikgu. seorang remaja yang yang bertuah sebenarnya sebenarnya kita remaja yang bertuah betul cikgu dan betul. bila kita sebut je remaja ia memberi fokus kepada a uh, mungkin a uh, apa umur-umur remaja kerana uh, kita mencari contoh kepada adik-adik yang lebih kecil ya betul. yang belum boleh uh, berfikir secara betul. orang kata baik buruk sangat ah uh, okey balik cikgu kita sudah pun sampai ke penghujung rancangan Jadi, tapi sebelum itu kita uh, saya kita nak minta rumusan wah uh, cikgu nak bagi tips ya uh, uh, ada Tips dah ada kita nak dengar rumusan daripada adik kita daripada ha. pelajar kita sendiri cikgu ah, Cik. okey siapa kita nak uh, minta untuk konsikan bersama saya nak minta kalau boleh Kisara. boleh boleh sila thank okay. you terima kasih cikgu sebagai seorang remaja yang bertanggungjawab kita perlu sedar bertapa peranan dan tanggungjawab membina keluarga yang bahagia terletak di bawah kita jangan sia-siakan zaman remaja kita Okay. Fika, pesanan uh, penting tu cikgu. Ha, kan? saya cuba kita minta uh, Kisara cakap dalam bahasa Siam. Boleh. Uh, jangan sia-siakan zaman remaja kita. Boleh? Okay. Boleh tak Kisara? Dapat tak tu Kisara? Boleh. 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 Okey, okay. silakan. Wei Rong Rong yang tam sing tian mei di. Ah. Wah, pendek je cikgu. Okey. <laughs> boleh tak ulang balik? Kak Fika nak hafal. Pelan pelan. Lah. Ha, pelan sikit. Wei Rong Rong yang tam sing tian mei di. Oh, okey. Ha. Okey, baiklah. Terima kasih okay. pesanan yang sangat baik cikgu baik. daripada kesara kita dan mungkin seorang lagi murid. Boleh? Uh, ya, yeah, putera kita. Putera okay. <laughs> kita, jumpa Adik Izudin. Adik Izudin silakan. Terima kasih cikgu dan Kak Fika. Bagi saya, setiap remaja perlu sedar peranannya dalam keluarganya agar dapat menghasilkan keluarga yang bahagia dan harmonis. Baiklah izudin terima kasih hmm. semua murid-murid di atas talian sangat bermanfaat eh uh, kongsikan ilmu yang bermanfaat bersama cikgu kita cikgu Nurdin eh uh, Muhammad Bakori daripada SK Kuak Hulu Pengkalan Hulu Perak. Terima kasih cikgu kerana bersama kami pada hari ini dan okay. berkongsi ilmu. Terima kasih banyak-banyak. Ya cikgu, kita uh. dah dengarkan daripada pelajar kita. Okay. Mungkin cikgu boleh kongsikan satu lagi mungkin kata-kata uh, terakhir sebelum kita okay. mengakhiri. Kesimpulannya, ya kesimpulannya daripada keseluruhan hmm. pembelajaran kita hari ini. Yes, ya, silakan. Katika, eh. Okey adik-adik kita, keluarga merupakan pengaruh yang paling kuat dan utama dalam pertumbuhan dan perkembangan remaja. Okey. Uh, membina hubungan dengan ahli keluarga, uh, termasuk adik-beradik merupakan sebahagian daripada proses sosialisasi. Sosial dia antara perhubunganlah mm -hmm. antara ahli keluarga. So persekitaran keluarga yang baik dan hubungan yang positif mm -hmm. uh, perlu ada antara ahli keluarga. Okey. Jadi uh, bukan apa untuk meningkatkan harga diri, okey, meningkatkan rasa selamat, okey keyakinan kita dan kemahiran sosial kita di kalangan remaja mm -hmm. eh, di remaja mm -hmm. tu. Yeah. Dan remaja juga perlu menciptakan perasaan empati mm -hmm. dan kasih sayang terhadap setiap tindakan di dalam ahli keluarga. Dia mesti ada timbang tara tu empati tu. Ha. Ah. Setuju cikgu. Okay. Dan uh, yang di warna biru ni adalah kata-kata uh, key point lah. penting Ya, yeah, key point lah. tu. Okey, ah. baiklah terima kasih okay. cikgu Nordin. Sama-sama Fika. Terima kasih banyak-banyak yeah. banyak saya ucapkan. Ah, Ya, Cikgu ah, dan juga uh, murid kita okay. di atas talian. Juga dari SK Kuat Hulu, Pengkalan Hulu Perak, Sekolah Kebangsaan Kuat Luar dan SJK CEO Kuan Perak. Terima kasih kerana menonton. Bagi yang telah terlepas rancangan ini, boleh lihat ulangan siaran di saluran YouTube DidiTV KPM. Kita akan bersiaran lagi di teras DidiTV KPM. Jumpa anda lagi. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Bye. Bagi saya, peranan ahli dalam institusi kekeluargaan boleh diibaratkan seperti sepohon pokok, ibu dan ayah sebagai akar dan batang pokok. Manakala, anak-anak seperti dahan, daun dan ranting. Jika satu bahagian rosak, maka seluruh keindahan pokok akan terjejas. Bak kata pepatah, ayam dicincang tidak akan putus. Hargai keluarga anda dan jangan sia-siakan zaman remaja anda. Remaja khususnya dalam generasi Y dan Z perlu diterapkan nilai kekeluargaan dengan lebih efektif bagi membina jati diri dan bersedia menghadapi pelbagai cabaran dan kemelut sosial pada masa akan datang. Dalam institusi kekeluargaan, peranan ibu bapa dalam pembentukan peribadi sejak awal amat penting agar memberi kesan yang sangat besar dalam membangunkan modal insan kelas pertama yang beretika, bermoral serta memiliki jati diri yang kukuh bagi menjadikan seseorang remaja itu hebat dan berketerampilan dari pelbagai sudut. Sesuai dengan sambutan bulan kemerdekaan ini, setiap remaja perlu memiliki accountability terhadap diri dalam mengangkat semangat juang para pejuang tanah air terdahulu bagi membebaskan negara kita dari dijajah lebih lama lagi. Remaja perlu bijak menerapkan kefahaman tentang erti kemerdekaan dan kebebasan diri yang sebenar agar tidak dijajah oleh mentaliti negatif yang tidak sesuai dengan kehidupan kita sebagai masyarakat Malaysia yang setia terhadap keluhuran perlembagaan. Selamat menjabut bulan kemerdekaan dan jangan sia-siakan zaman remaja anda. TV KPM